Gracias. Ya, Terima kasih kerana terus setia bersama kami dalam Selamat Game Malaysia. Kali ini, Hana, kita juga nak bercakap tentang uh, pertahanan ataupun Angkatan Pertahanan Awam yang mana merupakan mm -hmm. antara petugas-petugas barisan hadapan yang juga membantu negara dalam menepani pandemik COVID-19. Sambutan Hari Ulang Tahun Pertahanan Awam ke-69 tahun, HUTPA ke-69, yang mana ini merupakan salah satu daripada sambutan untuk bagaimana mereka menerjemahkan sumbangan mereka kepada negara. Untuk itu, kita terus saja bersama dengan yang amat setia, pesuruhjaya pertahanan awam, Haji Hafifi, Haji Ismail. Timbalan Ketua Pesuruhjaya Operasi APM. Assalamualaikum. So, -hmm. Selamat pagi. Selamat pagi. Okay, sebelum itu, tahniah kerana uh, semalam telah pun uh, dikatakan mendapat perjawatan baru sebagai mm -hmm. Timbalan Ketua Pesuruhjaya bagi APM. dan uh, sekali lagi dan juga selamat hari ulang tahun APM yeah. yang ke-69. Alhamdulillah. Um, yeah. mungkin kita boleh, boleh mulakan dengan seperti apa yang kita tahu. APM ini merupakan sebagai salah satu agensi penyelamat dalam situasi kecemasan ataupun bencana alam. Yeah. Jadi, um, apakah perbezaannya akan dibawa pada sambungan tahun ini berbanding dengan tahun-tahun sebelum ini yang pastinya ada kelainan sebab kita pun berada di musim pandemik COVID-19 ini sendiri yeah. betul tu Ana, uh, terlebih dulu saya ucapkan terima kasih lah pada pihak RTM ni yeah. yang telah pun sudi uh, menjemput saya untuk hadir uh, untuk menerangkan tentang uh, sambutan hari ulang tahun uh, pertahanan awam yang ke 69 yeah. mm -hmm. sebenarnya kita menyambut uh, ulang tahun ini setiap tahun, yeah. tetapi pada tahun ini agak berbeza sikitlah. lah Uh, tahun lepas kita tak dapat buat sebab hmm. 18 Februari Mac sudah bermula kita punya PKP yeah. dan tiada perhimpunan pada masa itu dan kami pun uh, tidak dapat mengadakan uh, sambutan uh, hmm. ulang hari ulang tahun pertanahan awam yang, uh, yang ke-68 hmm. tetapi pada hari ini uh, tahun ini kita dapat uh, sekarang sekiranya ada kelonggaran yang diberikan kita boleh berhimpun dengan mematuhi uh, penjarakan dan sebagainya maka hmm. kita pun telah uh, Uh, merancang untuk hmm. mengadakan sambutan Hari Ulang Tahun yang ke 69 ini hmm. uh, di ibu pejabat uh, Angkatan Tanah Awam Malaysia lah. Okey. Uh, hmm. Dan yang paling uh, menariknya kali ini kami uh, telah pun Uh, diberikan persetujuan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri sendiri untuk hadir ya, ya. Yang, Yang Amat Berhormat uh, Tan Sri Haji Madin uh, bin Muhammad Yassin ya. ayah telah pun memberikan uh, persetujuan uh, beliau untuk hadir bersama-sama merasmikan hari ulang tahun pendapatan awam dan uh, Uh, secara tidak langsung juga akan merasmikan bangunan baru Ibu pejabat kami di, uh, Smart, di, di uh, Jalan uh, Penema uh, Sungai Merap itu. Mm -hmm. Alhamdulillah yeah. dapat bangunan baru. Bangunan baru. Ini ya, dengan maaf. bulan tahun ke-69 satu perkabaran yang uh. gembira juga untuk APM yeah. untuk kali uh, bagi tahun 2021 ini uh, juga sebelum kita bergerak lebih lanjut sudah pastinya kita ingin mengetahui dengan lebih jelas penugasan dan juga bidang tugas pertahanan awam. Kalau kita tahu sudah pasti bidang-bidang uh, kemahiran uh, safe and rescue itu juga mm -hmm. turut di serta dan juga turut diberikan sumbangannya oleh Angkatan Pertahanan Awam. Jadi secara asasnya apakah antara bidang penukasan dan juga kemahiran yang dipunyai oleh Angkatan Pertahanan Awam? Ya. Pertanian Awam ni sebenarnya dah lama wujudlah ya. di negara kita ni ya. ya. Uh, sejak zaman uh, British lagi. Ya. Uh, aktiviti pertahanan Awam itu telah pun bermula di uh, Tanah Melayu pada ketika ya. itu eh 1938 lagi. Uh, cumanya Jabatan Pertahanan Awam telah ditubuhkan oleh uh, kerajaan uh, pada tahun 1952. Uh -huh. Sebab itu pada tahun ini kita menyambut uh, ulang tahun itu yang ke-69. Uh -huh. eh. Dan uh, mengikut undang-undang uh, ataupun Akta Angkatan Pertahanan Awam 1951 ataupun Akta 221 itu memang jelas tentang peranan dan fungsi pertahanan awam dalam menjamin keselamatan awam. Uh -huh. Maksudnya, apa-apa juga tindakan-tindakan uh, yang dilakukan untuk menjaga keselamatan penduduk awam dan juga uh, harta benda mereka daripada yeah. apa juga jenis bencana, kecemasan ataupun peperangan. Itu adalah menjadi tanggungjawab pertahanan awam sepanjang termaktub dalam... Akta 221 itulah. Yeah. Jadi maknanya agak besar peranan dan fungsi pertahanan awam ini. Mm -hmm. Sebab itu bila mana pandemik uh, COVID-19 ini melanda negara kita, yeah. kita telah mengambil tindakan wajar untuk menyelamatkan orang-orang awam supaya uh, dapat hidup uh, seperti mana biasa dan uh, yeah. mengelak daripada penularan itu berlaku. Yeah. Sebab itu kita kena nasihatkan orang-orang awam supaya kita sentiasa berwaspada dan mematuhi mm. segala peraturan-peraturan yang telah ditetapkan oleh kerajaan. Mm -hmm. Yeah. Mm, dalam kita menepani uh, COVID-19 ni pastinya cabaran terbesar daripada uh, aw, apa ni angkatan pertahanan awam Malaysia sendiri uh, untuk menangani sesuatu tugas tu menjalani satu tugas yeah. norma baru pasti yeah. mungkin tuan boleh jelaskan. Uh, memang betul lah cabaran ni agak besar lah. Kalau dulu kita tidak ada COVID-19 kan. Mm -hmm. uh, aktiviti ataupun operasi kami berjalan lancar seperti biasa tetapi bila mana bermula uh, Februari 2019 mm -hmm. uh, yang mana WHO telah pun mengumumkan uh, di penghujung 30 Januari 2019 yeah, uh, telah pun diumumkan uh, tentang uh, penularan COVID-19 mm -hmm. secara global yeah. mm -hmm. jadi kita pun telah menetapkan uh, PKP bermula 18 Mac 2020 di negara kita. Jadi bermulanya pada tarikh itu dan di masa PKP pergerakan uh, orang ramai agak terhad ya dan uh, kita telah pun mengambil langkah-langkah yang lebih agresif lagi dalam memastikan rakyat dapat kita jaga keselamatan mereka. Ini satu cabaran yang besar lah sebab dalam keadaan biasa pun kita banyak bencana, banyak panggilan-panggilan kecemasan yang kita kena berikan perkhidmatan. Ya. Apatah lagi bila mana kita juga dilibatkan untuk menangani penularan ini ya, di segenap lapisan masyarakat dan komuniti. Jadi uh, satu uh, kerja ataupun tugas tambahan yang memang kita kena laksanakan sebab dia melibatkan keselamatan uh, nyawa dan juga harta benda penduduk awam. Hmm. Di mana itu adalah uh, uh, peranan dan tanggungjawab utama kami. Yeah. Di samping itu APM juga adalah merupakan sekretariat pengurusan bencana Betul. di peringkat negeri dan daerah. Jadi bermakna di semua negeri kita perlu mengambil tindakan yang wajar bagi menyelaraskan tindakan tindakan bagi membolehkan uh, penularan Covid-19 itu dapat dibendung ya. Okay. Uh, tambahan lagi akhir-akhir ini Yang Amat Berhormat pun telah Yang Amat Berhormat Perdana Menteri pun telah pun uh, Uh, mengumumkan tentang pemeriksaan komuniti ya. di mana uh, rakyat perlu memainkan peranan yang sama dalam mengekang penularan inilah dan ya. kami APM bersama dengan uh, RELA memastikan bahawa komuniti di bawah sana mematuhi peraturan bagi kita mengelakkan uh, penularan itu uh, bertambah meluaslah eh. ya okay. jadi itu itu satu peranan yang sangat lah untuk kita ya. turun ke bawah menasihatkan orang awam ya, ya tengok di mana kalau mereka berkumpul dan sebagainya kita nasihatkan ya. dan pemakaian face mask dan lain-lain tu kita pastikan supaya uh, rakyat akur kepada uh, SOP yang ada dan dapat mengurangkan Uh, kadar penularan itu sekiranya uh, berlaku. Eh? Tuan Haji, uh, Tuan Haji juga turut menyentuh sebentar tadi berkaitan tentang bagaimana pelibatan penuh Angkatan yeah. Pertahanan Awam uh, dalam mendepani bencana dan juga Sekretariat Pengurusan Bencana, malah yeah. kita turut mendepani pandemik COVID-19. Maka itu memerlukan kekuatan anggota yang ramai dan juga yeah. memerlukan yeah. komitmen keseluruhan yeah. anggotanya. Betul. Jadi buat seketika ini bagaimana penugasan anggota yeah. yang digerakkan yeah. mungkin di negeri-negeri yang terjejas ataupun Betul. di seluruh negara bagi melindai jumlah kekuatannya? Di seluruh Negara at one time kita pernah uh, menjaga dan menyelaras. 271 pusat-pusat kuarantin hmm. yang ada di seluruh negara ya hmm. uh, sama ada di hotel-hotel yang telah diwartakan hmm. sebagai pusat kuarantin ataupun di uh, institut latihan awam hmm. yang telah digazetkan uh, oleh uh, Ketua Setiausaha Negara untuk menjadikannya sebagai pusat kuarantin dan pada hmm. ketika itu kita telah deploy seramai 15000 anggota hmm. untuk menjaga kesemua dan uh, pernah satu masa kita uh, menjaga lebih 25000 yeah. uh, mereka yang uh, berada di pusat-pusat kuarantin -pusat ya yeah? mm -hmm. dan ini satu cabaran yang besar kita memerlukan uh, ramai tenaga kerja untuk mm. uh, menyelaraskan tugas-tugas uh, penjagaan ataupun penjagaan pusat kuarantin inilah yeah. uh, sebab semua yang uh, Uh, positif dan juga semua yang um, balik daripada luar negara melalui pintu masuk antarabangsa uh, wajib kita kuarantin ya yeah? kalau dulu uh, sebelum 27 uh, April tu uh, selama 14 hari kemudian yeah. tu sekarang ni dah 10 hari kan jadi kita jugalah yang menjaga kebajikan mereka makan minum mm. uh, di hotel dan juga di institusi latihan awam bersama-sama dengan agensi-agensi KKM mm -hmm. uh, polis ya yeah? dan uh, rela ya yeah? JKM uh, kita selaraskan uh, APM yang menyelaraskan semua, semua tugasan tu kerana kami adalah uh, sekretariat pengurusan bencana di peringkat negeri dan dengan daerah. Itu merupakan satu cabaran sebab sebelum ini kita tak ada pengalaman pun Betul. untuk menyelaraskan uh, perkara-perkara yang bersabit dengan Covid ni kan. perkara uh -huh. barulah. perkara baru. dan uh -huh. di, uh, jadi dengan adanya kerjasama daripada semua pihak itu telah dapat memudahkan kita dari segi menyelaraskan penugasan yang ada uh -huh. yeah. dan kita boleh juga boleh lihat perjalanan panjang yang dilalui pertahanan awam sendiri. Sudah so, pastinya telah melalui proses evolusi sejak daripada awal penubuhan sendiri. Yeah. Jadi mungkin boleh tuan tuan boleh jelaskan apakah evolusi yang menjadikan APM mm, sebagai mm -hmm. salah satu barisan hadapan negara dalam yeah. menangani pandemik covid-19. Kalau dulu eh kalau dulu zaman-zaman konfrontasi yeah. APM ni memang agak terkenallah. Yeah. 1964 konfrontasi antara kita dengan negara jiran kan di mana pada masa itu kita memainkan peranan yang agak uh, besar lah. Begitu juga dalam dalam kes-kes bencana besar negara yang melanda negara. Contohnya tahun 1970 Dataran mereka itu habis. Bangunan Sultan Abdul Samad pun tenggelam. Nah, di situlah kita telah pun mainkan peranan. Kampung baru tenggelam, keramat tenggelam. Kita pindahkan orang-orang awam tu ke Stadium Merdeka pada hmm. masa tu. Itu itu satu yang sangat uh, menjadi uh, sejarah. Lah. Hmm. Ya, kita jaga mereka lebih 37,000 pada masa itu di Stadium Merdeka atas sendiri. Hmm. Kita jaga kebajikan mereka, makan minum, mereka keselamatan, kebersihan, rawatan kesihatan, hmm. semua kita jaga pada masa itu. Jadi nampak peranan tu memang daripada dulu lagi telah pun penting. Cuma selepas itu bila mana kita kurang bencana dan sebagainya, mungkin uh, pertahanan awam itu kurang dilihat sebagai menonjol hmm. sebagai memainkan peranan. Tetapi kalau kita lihat di di, di akhir-akhir ini pertahanan awam ada di mana-mana. Kalau ya. tengok biru ni, uh -huh. ya kalau kita tuan-tuan tahu kan di KLIA turun saja kapal terbang tu dah nampak dah biru. Ada uh -huh. jaga kat situ dah. Uh -huh. Nah kita akan pastikan mereka melalui proses proses tertentu sehinggalah kita kuarantin mereka dan kita release selepas tempoh kuarantin uh, yang diwajibkan uh -huh. kepada mereka ya. uh -huh. Jadi peranan tu memang uh, banyaklah kalau kita tengok dari evolusi tu bencana-bencana uh, besar macam Highland Towers ya, uh -huh. uh, Pos Depang, ribut gerik, uh, uh, letupan uh, mecur apa nama uh, bright sparkle sebagainya itu itu adalah antara uh, tradisi terjadi bersejarah. ...besar negara mm -hmm. yang memang APM terlibatlah secara yeah. langsung. APM antara first responder juga, yeah, juga berbegas untuk ke lokasi kejadian dan sebagainya. Sejajar dengan usia kemerdekaan negara dan juga hari kebangsaan negara, 69 tahun itu bukan merupakan satu usia yang sedikit dan juga bukan merupakan satu usia yang muda. Jadi untuk sambutan pada tahun ini, bagaimana sambutan itu akan diterjemahkan dalam bentuk sambutan mengikut norma dan juga SOP baru? Kelainan uh, sambutan kita pada tahun ini adalah lebih uh, uh, kepada penggunaan teknologi. Ya. Walaupun yang amat berhormat uh, Perdana Menteri berada dalam Dewan hmm. yang tertutup, hmm. kita telah memasangkan skrin uh, yang besar di sekeliling Dewan. Seolah-olah macam yang amat berhormat berdiri itu dia bercakap kepada seluruh rakyat Malaysia. Mm -hmm. Daripada warga, kalangan warga angkatan tanah awam Malaysia, mm -hmm. pada hari itu juga seluruh warga boleh berinteraksi dan berhubung dengan Yang Maha Berhormat Perdana Menteri, mm -hmm. yeah. dan mereka dapat menyaksikan apa yang uh, Yang Maha Berhormat Perdana Menteri lakukan mm -hmm. semasa da dalam majlis itu. Dan begitu juga Yang Maha Berhormat pun dapat melihat apa yang mereka lakukan mm -hmm. di lapangan. Mm -hmm. Kita juga akan bagi live uh, tentang uh, penugasan anggota kita on the ground yeah, yeah. di pusat perkhidmatan kecemasan 999. Kita juga akan menampakkan yang anggota kita uh, melakukan kerja-kerja lapangan, menjaga pusat kuarantin uh -huh. di KLIA dan lain-lainlah ya. Uh -huh. Jadi uh, dalam dewan tu bukan bermaknanya hanya itulah audien yang Ahmad Mohamad. Tidak. Uh -huh. Sebenarnya satu Malaysia menyaksikannya dan ada juga uh, live streaming. Melalui media sosial, yang mana rakyat jelata di luar sana juga boleh melihat apa yang sedang berlaku like. sempena hari ulang tahun pertahanan awam. Nanti. Ini mm -hmm. satu yang yang memang agak berlainan lah dengan yeah. sambutan sebelum sebelum ni kita ada perarakan, ada perbarisan, mm. ada lagi kenderaan-kenderaan kita yang berjalan lalu sudah ya. sebagai mm. SSSL. Tetapi kali ini semua tu kita buat macam biasa, okay. tetapi secara maya, mm -hmm. Mm -hmm. kemurnian cara baru lah. Cara baru, <laughs> cara baru. <laughs> dan tema pada tahun ini ialah pelindungan awam apa yang menyelamatkan ekonomi negara. Jadi mengapa tema itu pilih khusus untuk ini. Uh, tema ini sebenarnya telah pun ditetapkan oleh Pertubuhan Pertahanan Awam Antarabangsa ya yeah, okay. yang uh, beribu pejabat di Geneva, Switzerland okay. dan uh, APM merupakan salah satu daripada uh, organisasi uh, yang menjadi ahli tetap mm -hmm. kepada ICDO ini dan memang uh, dalam bahasa Inggerisnya, strong civil protection to preserve the national economy. Mm -hmm. Jadi kita terjemahkan kepada bahasa Melayu, jadi uh, uh, apa perlindungan uh, pertahanan uh, perlindungan awam mapan uh, menyelamatkan ekonomi negara. Sebab <laughs> kalau kita lihat sekarang COVID-19 ni kalau kita tak bendung secara betul, ekonomi boleh down lah. Betul. Jadi sebab itu dengan adanya pemerkasaan kita dalam mengekang penularan COVID-19 ini, negara dapat terus membangun, maju macam mana biasa dan ekonomi dapat bergerak, berjalan seperti mana biasa dan ini dapat menyelamatkan ekonomi lah, ekonomi negara. Kalau kita tidak bendung penularan COVID-19 ini, negara akan mengalami kerugian dan seterusnya ekonomi negara juga akan jatuh. Ya. Ya. Itu yang kita, jadi ikan sebagai tema untuk tahun ini supaya kita dapat bersama-sama mengekang penularan Covid-19 ini supaya kita dapat mengukuhkan lagi kemantapan ekonomi negara kita. Ya, Kita jaga kita. Kita jaga kita. Um, selepas lebih setahun negara menepani pandemik COVID-19, sudah pastinya Angkatan Pertahanan Awam dan anggotanya terkategori dalam golongan ya. petugas barisan hadapan ya. bersama dengan anggota beruniform yang lain ya. dan juga petugas kesihatan. Jadi untuk pihak APM sendiri, bagaimana menjaga kebajikan anggota dan ya. juga keselamatan serta kesihatan anggota ya. sewaktu penugasan dan juga sewaktu memberikan bantuan kepada masyarakat? Uh -huh. uh, kita memang uh, menjadualkan penugasan mereka sebab uh, tugas hmm. ini kita tak tahu sampai bila. Okey. Ya kalau kita ada satu tempoh yang tetap kita boleh membuat penjadualan itu ya. uh, secara uh, setiap minggu bertukar shift dan sebagainya tetapi kali ini kita telah merancang bahawa mereka perlu uh, bertugas di tempat mereka mengikut jadual yang kita tetapkan ya. dan kita tidak ada full stop. Uh -huh. uh, berkemungkinan uh, uh, macam sekarang masih lagi berterusan uh -huh. ya. Kita pun masih lagi uh, memastikan semua pergerakan uh, orang awam, ya. uh, penugasan itu ditetapkan oleh anggota-anggota yang bertugas lah sama ada di pusat kuarantin tin, uh, di apa ya yeah? kemudian dalam uh, ke, pergerakan masyarakat sendiri uh, di tempat-tempat berkumpulnya orang awam di pasar-pasar raya di kedai-kedai. Hmm. Semua itu kita turun bawah uh, dengan program omnipresent, dengan program ejen uh, basmi Covid 19 ataupun ABC 19. Hmm. Yeah? Semua ini uh, kita uh, jadualkan supaya mereka dapat melaksanakan tugas mereka uh, dengan dengan baik uh -huh. dan cukup rehatnya uh -huh. dan uh, dari segi kebajikan juga begitu, kita kerajaan pun telah meluluskan, terima kasih kepada kerajaan, telah meluluskan along Covid yeah. kepada orang yang bertugas, uh, di samping uh, tugasan lain yang uh, memang kita rasa satu cabaran besar, yang uh -huh. memang perlu perancangan yang lebih rapi untuk kita uh, melaksanakannya dengan lebih berkesan lagi. Like, uh -huh. yeah. Dan so. terakhir sekali mungkin, Tuan boleh kongsikan apakah harapan yeah. dan perancangan masa depan uh, Angkatan Pertahanan awam di Malaysia? Uh, kita mengharapkan uh, supaya anggota pertahanan awam terus mempunyai semangat uh, dedikasi kerja yang tinggi uh, memberi komitmen dalam mengekang penularan ini secara lebih uh, berkesan ya. dan kita juga berharap agar kerajaan tidak lupa akan pengorbanan uh, semua anggota anggota pertahanan awam ya. yang telah pun bersama-sama membantu uh, negara untuk mengekang uh, penularan Covid-19 ini itu saja harapan saya ya. ya lain tak ada itulah cuma ya. cuma, cuma cuma itu sahaja ya. menjaga kebajikan anggota anggota kami ya di bawah sanalah. Ya. Sekali lagi mungkin untuk mengucapkan ucapan dengan sambutan ya. hari ulang tahun APM. Uh, terlebih dulu saya ucapkan banyak-banyak mm. uh, terima kasih kepada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri mm. yang telah menyatakan kesudiannya untuk hadir sama dalam majlis uh, sambutan hari ulang tahun yang ke 69 mm. uh, Pertanian Awam. Uh, begitu juga kepada uh, seluruh agensi kerajaan yang membantu menjayakan uh, program sambutan ini. Uh, kita perlukan kerjasama mereka bila PM datang tu maknanya persiapan tu kena rapi di bawah sana eh. ya. Yeah. Uh, tidak lupa saya ucapkan terima kasih kepada semua agensi jen berkenaan. Dalam masa yang sama juga, saya mengucapkan banyak-banyak uh, terima kasih kepada seluruh warga Angkatan Pertahanan Awam Malaysia mm -hmm. yang sejak daripada Uh, dua tahun yang lepas sejak eh uh, Februari lagi kita telah uh, bersama-sama bertumpu selumus uh, menjaga keselamatan awam di negara ini dia menggenggam penularan Covid-19 dan uh, pengorbanan tuan-tuan dan puan-puan akan dijaga kebajikan oleh kerajaan itu janji saya insya Allah, insya, Allah. insya Allah. selamat hari ulang tahun APM yang ke-69 terima kasih, kasih diucapkan kepada Yang Amat Setia Pesuruhjaya ya. Pertahanan Awam ya. Tuan Haji Nur Hafifi Haji Ismail Timbalan Ketua Pesuruhjaya Operasi Angkatan Pertahanan Awam APM bersempena dengan sambutan hari ulang tahun Pertahanan ya. Awam ke Terima kasih. Okay. Nah, ya. okay. Okay. Kita akan terus ke